Okay, assalamualaikum and a very good morning class. Yang sebelum ni saya dah cerita tentang nak buat apa? Saya nak buat projek mengenai sekolah. Saya ingat kita open lah. Saya buat kalau kita limited scope kita sekolah-sekolah juga susah juga. Tapi saya ingat saya prefer yang you all buat final project untuk saya punya kelas ni, series game ni, projeknya berkenaan dengan sekolah lah, kalau boleh ya. Okay, so chapter 3 kita akan belajar tentang attribute ya, elemen-elemen yang patut ada dalam series game. Kalau you design, inilah markah yang saya akan bagi juga dalam final project nanti. Kalau projek series game tu ada elemen-elemen yang attribute yang dalam ni, yang kalau boleh you point out yang kita nak ni. Yeah, it's very important that series game kena ada attribute ni. Tadi kita tengok series game tentang apa, daripada sudut perspektif psikologi, educational dengan computer science. So kita nak elaborate lagi ya. So kita akan cakap ni series game attribute ya, from now on ya. So series game attribute ni sebenarnya apa benda yang elemen-elemen attribute, aspect of the game that yang akan support learning. Jadi kalau kita nak suruh orang tu belajar dalam game, nak suruh dia engage dalam game, nak suruh dia minat betul-betul belajar dalam game, kita kena ada attribute ni ya. So attribute ni datang daripada theory of education. Tadi dah education tu kita tengok daripada behaviorist, cognitive constructivist yang kita belajar itu, dan juga kita tengok daripada psikologi ya. So kita dah tengok semua ni, dan daripada situ kita akan huraikan, kita akan identify apa dia attribute yang dalam tu yang kita nak pakai. So so active learning. Kalau kita tengok ni, dan according to Mr. G ni, dia cakap kata active learning ni sebenarnya yang mana pelajar tu mencari ilmu by exploring inside the game. Maksudnya dia cari hint ke, sambil-sambil dia melawan monster dalam tu, dia cari hint, cari pedang, cari ni. Adakah kita boleh buat teknik tu, dan macam mana student tu belajar secara aktif sendiri. Dia bukan ada cikgu dalam game, dia sendiri yang belajar, dia sendiri by their own speed. Dia punya apa dia, dia punya, kalau dia slow, dia pergi slow. Kalau dia pandai, dia boleh laju. So tidak ada apa nama, sekatan gitu. Itulah bagusnya active learning ni ya. Yeah? So kalau contoh ni, kita learner tu boleh explore, cari hidden weapon, senjata yang boleh guna untuk membunuh monster pada particular, pada level-level yang lain. So maksudnya hint, clue kan, macam tu. Biasanya kalau kita main mana-mana game pun, dia ada macam helper lah, our friend ke, ataupun kumpulan askar tu, ada seorang tu macam tunjuk nak pergi mana, jalan mana, dia paksa kita. So that kind of thing, hint and clue yang mudahkan kita belajar ya. Secondly, kedua, learner can also encourage to think critically. Maksudnya dia sendiri akan belajar cari jawapan sendiri, critical thinking call it, this one ya. So bolehkah dia guna different strategy untuk melawan master tadi? Mungkin dia akan fikir okay, guna pedang ni ke, guna potion ke. So dia cari sendiri ilmu tu ya, different strategy. So more creative in learning gitu. Jadi jadi different weapon, and so that this new enemy, sebab kadang-kadang master new enemy ada kekuatannya, kita kena cari benda lain untuk lawan, dia tak boleh benda yang sama ya. So gitulah cara-cara dia. So dalam chess pen simulator ya, learner will face more challenges where the patient become critical ill in new situation. Maksudnya macam mana kita nak merawat pesakit tu dengan penyakit baru, benda ni jadi macam ni, apa nak buat, apa benda kita nak fikir. So benda tu semua kena fikir dalam game tu, nak apply new strategy, macam mana kita cari solution. So this important thing about active learning. So kenapa kita perlu define attribute ni? Important pasal bila kita nak buat game, kita nak design satu game supaya dia lebih efektif, kita kena tahu apa benda elemen dalam game tu lah, yang mana yang tujuan untuk, yang disokong oleh teori-teori, daripada teori-teori education, teori-teori psikologi ya. So dalam satu barulah kita boleh buat game yang betul-betul bermutu ya. So behaviorist theory. Behaviorist ni maksudnya dari teori punya
education theory. Satu-satunya dia panggil classical conditioning dari Pavlov, law and effect, ni teori-teori semuanya, Thorndike and operant conditioning by Skinner. Dan Pavlov, bila Pavlov cerita pasal classical conditioning ni, dia buat eksperimen atas anjing dia. Anjing dia keluarkan ilu, saliva, bila makanan dibawa ke depan, ya. Dan eksperimen ni dia nak bagi makan anjing dia tu, dia akan ring a bell, dia buka loceng dia, ketuk loceng ke mana. Jadi setiap kali ketuk loceng, dia bagi makan. Setiap kali ketuk loceng, dia bagi makan. Lepas tu lama-lama tu, sekali tu dia tak bawa makanan, tapi dia ketuk loceng je. Ketuk loceng aja, dia tengok anjing macam mana anjing tu behave. Anjing still datang, tapi dia tengok dia punya efek, tengok pada saliva, ahli anjing tu. Nampak, ha, jadi maksudnya dia dah train, dia train anjing tu walaupun tak ada makanan, anjing tu still keluar-keluar ahli, ya. Maksudnya dia dah train, dia conditionkan train ni. Lepas tu dia kata conditioning, classical conditioning theory. So this is why. So macam satu yang dikatakan condition theory ni, ya. Thorndike punya law effect, maksudnya ini teori lain pula, yang mana kalau kita nak orang tu apa dia, nak bagi dia bagus lagi, rajin lagi, normally kita akan bagi dia reward. Reward improve, satu operant conditioning is also is called reinforcement theory, ya. Maksudnya, tapi learner we learn more, dia akan belajar lebih akan dia positive reinforce ataupun present experience. Okay, for example, katakan kita bagi reward, kita puji dia, puji orang tu, puji orang ini, jadi lain-lain, dia akan lebih rajin. Tetapi kalau terlebih puji, unpleasant experience, terlebih puji tak boleh juga, dia kena conditional puji tu, ya. Dan juga satu lagi, punishment. Kadang-kadang kita punish orang tu, it can be a negative reinforcer, ya. So boleh unpleasant experience, jadi tak nak orang belajar kalau kita punish, ya. So kalau kita buat dalam game tu, kata kita punish dia, macam kita buat terlalu susah game tu, obstacle terlalu banyak, so nak cari teori pun susah, nak lepas level pun susah, orang jadi boring, yeah. So that's back in mind, benda ni dalam teori dan semua. So apa benda yang kita boleh dapat daripada behaviorist theory ni? So satunya kita tahu, kita dapat huraikan, kita buat kesimpulan. Satu, interaction is important. Kita tengok macam mana dia interaction between dogs and bell dengan tadi. So the interaction kena ada, kita kena ada, dan kita mesti ada interaction, ya. Yang kedua, mesti ada reward, ya. Reward ni kena ada, macam kita nak bagi point, additional point, bagi bonus. Lagi kita boleh bagi life, kita bagi dia punya health, ya, yeah, stronger health. Remember, dalam game kena ada tu. So that is can be kind of reward yang kita boleh design dalam game tu, ya, yeah. And kita kena ada practice and drill, maksudnya kena ada banyak practice dalam game tu, supaya dia boleh, kena repeat practice ni, ya, yeah. Encourage to learn more and to think the mistake made within the game. So kita kena bagi dia ni, kena ada drill, kena practice. More practice make perfect, ya, yeah. That's why dalam game tu dia cuba sendiri, ya. So ada insight lagi, kita kena ingat, kita boleh design lagi, kita kena ada benda-benda ni. So cognitive theory pula, cognitive theory kita nak explain tentang how kita learn ini dalam otak. Cognitive biasanya dalam otak lah, biasa benda kena-mena dengan otak, macam mana information tu be processed in the brain, ya. Biasanya teori-teori dalam kajian kita tengok itulah. So certain life ada certain age, kita belajar certain, tak boleh nak pergi kata umur ni dia belajar setakat ni aja, umur ni belajar setakat ni. So in that way, that mean information tu nak kena bagi tu, kerana macam mana kita nak bagi dia information tu, kita kena tengok pada kedudukan orang tu lah, ya, satu by according to umur, ya, batu. Yang kedua, dia ada satu teori lagi, teori of accommodation. So teori of accommodation ni maksudnya, katakan kita tengok, ya, dia ada dua teori. Satu teori saya tengok biasanya orang kanak-kanak dengan orang dewasa. Kanak-kanak biasanya dia lebih hafal cepat daripada orang dewasa. Kenapa?
Dia the way kita kena kaji ni, benda ni. Sebenarnya dalam theory of accommodation ni, dia mengatakan, katakan kanak-kanak tu information belum ada lagi dalam kepala dia, dia belum ada bersih lagi. Dan apa boleh kita ajar, dia boleh absorb cepat-cepat, dia boleh ingat, dia boleh tangkap, dia boleh hafal. Tapi untuk orang dewasa, maksudnya information tu dah ada dah. Dia dah kepala tu dah ada based on their experience, dia dah belajar banyak dah. Jadi benda-benda masuk benda baru akan berlawanan dengan apa yang ada kepala dia tu. Berarti dia akan lambat sekali. Ada apa nama ni? Ada reject, ada terima, ada negotiation kat situ information tu. So bila ada negotiation tu, dia panggil theory of assimilation and accommodation. Maksudnya dia ada contradict dengan existing information, dengan new information. Jadi kena adjust lah sebelum masukkan second information tu. Berarti dia lambat sikit orang dewasa ni kalau banding dengan orang kanak-kanak. This is true, this is why dia orang nak kaji ni ya. So jadi apa benda kita belajar daripada cognitive theory? Satu, kita kena ada dalam game kita ni dia panggil incremental learning. Maksudnya mesti kita manage learning tu, kita nak bagi information, kita nak bagi lesson tu, kita nak deliver lesson tu, mesti in the way of incremental. So senang dulu, sikit-sikit susah, kemudian paling susah. So bagi senang dulu sampai dia boleh pandai ke depan. Sebab tu kita kena panggil dia incremental learning. That why kalau benda tu terlalu kompleks, kita nak ajar orang tu, orang tu susah nak belajar. So kita yang tak ada pure, kalau orang tu tak ada experience, tak ada low knowledge apa semua, mana boleh belajar? So the other way, kita bagi dia dengan cara incremental, senang dulu, slowly ya. The next one, linearity. That means kalau kita nak develop satu education bersama ni, kita make sure that it has to be linear. Linear maksudnya in stages, ya, bukan sekaligus gitu, tak. Tapi in linearity, maksudnya in sequence. Kita nak bagi delivery lesson tu, lesson nombor 1 apa dia, lesson nombor 2 apa nanti kan, lesson nombor 2, nombor 3 apa dia. So it has to be in linear fashion, ya, dengan cara tu. Jangan terlalu tidak ikut linear pun tak boleh juga. Kena berturutan lah maksudnya ya. Nak belajar A, nak belajar B, kena belajar A dulu lah, macam tu ya. Attention span. So anything that dalam game tu kita nak ajar tu, kita kena make sure that dia kena dipanggil attention. Sebab setengah orang dia belajar sekejap aja, dia kalau lama-lama belajar dia boring. So it has to be attention span inside lagi. So kita kena make sure berapa minit kita nak suruh dia belajar, dan buat tu buat apa gitu, ya. Transfer of learn skill maksudnya, kalau kita boleh, kita nak orang tu nak apply new skill, dia nak belajar benda baru, dia akan terpaksa guna benda-benda yang dia dah belajar dah sebelum ini, previous skill. Jadi cuma dia transfer aja skill dia dah belajar untuk buat benda yang baru. Maksudnya katakan untuk untuk learn benda baru, dia akan guna prior learning, maksud experience yang lama ya. So maksud dengan itu, dia boleh gain, dia boleh apa yang dia belajar sebelum ni, dia boleh guna pada next level untuk acquire, untuk menerima knowledge yang baru. Ha, gitu. So kalau boleh kita kena buat macam tu. Bukan ada to learn yang benda baru, kita terpaksa guna experience yang lama. Macam katakan buat game tu nak biasanya lagi nak curi kereta bersama. Dan curi kereta kena ada satu period macam dia tahu macam mana buka lock, macam mana kunci. Siapa juga nak tembak, nak pegang pada dalam RPG, kalau guna senjata, dia mesti tahu experience sebelum ni ya, senjata tu. So that is the tiga benda yang terdapat pada ni teori ni. So kita tengok pada constructive theory pula. Maksudnya constructive theory, knowledge is created by organized from the learner own experience, also need to collaborate with the social community. Maksudnya nak dapatkan ilmu ni, dia mesti daripada sendiri ataupun daripada orang lain, macam daripada kawan, daripada collaboration, daripada luar ke social. So dia dapat knowledge. So kita kena buat juga game ni, dapatkan yang belajar ni daripada yang luar-luar juga, so daripada sendiri ya. So maksudnya Bruner dengan Bandura ni dah buat teori, dah buat ni lah macam mana dalam konsep bahasa, yang mana belajar daripada luar. So dengan ni dia akan keluar dua teori, satu teori scaffolding, satu teori learner control ya. Okay, and situated educational learning. So saya sebenarnya okay, so kita berhenti sekejap ya, kita continue to the next slide.